Hai Assalamualaikum, bertemu lagi kita dalam Backcam Studio Informasi. Bola sepak terbaik untuk anda. Jadi untuk video kali ni aku nak buat review match day 2 saingan Piala AFF. Jadi kita mulakan dengan kumpulan B. Nampaknya skuad Harimau Malaya berjaya menang besar 5-0. Kemenangan yang cukup selesa. Dua perlawanan, dua kemenangan, 6 mata satu perkara, satu perjalanan yang cukup positif buat skuad Harimau Malaya untuk kita layak ke separuh akhir. Jadi kalau kita tengok game tu memang kau-kaulah Malaysia pegang game apabila kita menguasai hampir 72% dan Laos hanya menguasai sebanyak 28% dan kalau kita tengok juga percubaan ke arah gol kita melakukan 31 dan 10 on target manakala Laos hanya 6 dan 0 ataupun kosong on target jadi kalau kita tengok game semalam nampaknya banyak rotation berlaku oleh Kim Panggon apabila membawa 8 pemain baru daripada perlawanan bertemu Myanmar sebelum ni. Dan juga kalau kita tengok Kim Panggon ada cuba benda baru termasuk meletakkan Brandon Gunn di center back dan juga Aguero bermain dua posisi iaitu first half di bahagian serangan dan juga second half di bahagian tengah. Tapi kesemua semua players malam memberikan komitmen 100% lah atas padang. Kecuali aku cukup kecewa lah dengan Mukhairi Ajmal. Beliau ni kalau main rugby confirm-confirm banyak poin daripada penalty kick. Entah ke mana bola beliau banyak sangat meliau semalam. Jadi nampaknya Aguero dan juga Hakimi Azim berjaya membuka akaun jaringan untuk skuad Harimau Malaya. Ada satu fun fact aku nak bagi tahu selepas gol Aguero tersebut, kelima-lima pemain naturalisasi skuad Harimau Malaya telah skor gol. Empat pemain skor bukan penalti kecuali Di Paula, kedua-dua gol beliau merupakan gol penalti. Jadi untuk Hakimi Azim bagi aku beliau ni what a future striker lah. Badan tegap, fizikal mantap ala-ala Isaf Fandi. Kalau banyak lagi polish beliau, banyak lagi minit permainan, aku cukup percaya yang beliau bakal menjadi striker utama skuad Harimau Malaya Kelab. Nampaknya Siu daripada Miki terus menjadi-jadi dengan skor 2 gol menjadikan beliau telah skor 3 gol secara keseluruhan. Mana tahu ada rezeki untuk beliau jadi top scorer untuk saingan kali ini. Dan juga Stuart Wilkin menutup malam gemilang Malaysia dengan rembatan daripada luar kotak penalti menjadikan Malaysia menang 5-0. Tak lupa juga pada Hakim Hasan dan juga Safawi yang melakukan 2 assist masing-masing. Jadi debut untuk Rahadi Azli juga cukup indah first game first clean sheet. Nampaknya permainan beliau semalam agak tenang, agak santai. Yelah, Laos pun tak banyak menyerang. Last-last minute je kita nampak baju beliau sedikit kotor. Dan bagi pendapat aku, FAM naturalisasikan Litak juga Aguero adalah satu benda yang betul. Kalau kita tengok Litak bermain untuk skuad Harimau Malaya beliau ni bermain bersungguh-sungguh nampak beliau ni ada passion untuk bermain dengan skuad Harimau Malaya jadi 4 game 4 clean sheet adalah satu perkara yang cukup positif untuk Harimau Malaya selepas ini adalah ujian sebenar bertemu Vietnam aku harapkan kita mampu untuk lakukan kejutan nanti Terusnya kita pergi ke game Singapura bertemu Myanmar yang berkesudahan Singapura menang 3-2. Bagi aku ini merupakan game paling sengit lah setakat ni. Mana taknya kedua-dua pasukan saling berbalas serangan. Singapura ni Isan Fandi orang tak ada Tapi ada pula Ilhan Fandi Nampaknya legasi Baka Fandi Ahmad ni Power-power semualah jadi kalau kita tengok statistik juga tak jauh beza iaitu statistik percubaan ke arah gol apabila menyamar melakukan 17 5 on target manakala Singapura 12 5 on target sayang Myanmar terpaksa bermain 10 orang pemain Kalau 11 tu mungkin keputusan boleh berubah Mana tahu boleh seri 3 sama Seterusnya kita pergi ke kumpulan A Nampaknya pasukan Indonesia turun buat pertama kali Dan mereka berjaya menang tipis 2-1 ke atas Kemboja Nampaknya 2 gol daripada gol Indonesia tersebut Berjaya dijarikan oleh dua pemain yang sebelum ini Bermain di Liga Slovakia iaitu Egi Maulana dan juga Witan Sulaiman Sejujurnya pasukan Kemboja mampu memberi saingan ke atas Indonesia walaupun bermain di UE jadi nampaknya bukan kemenangan yang mudahlah untuk pasukan indonesia kalau kita tengok statistik juga indonesia berjaya melakukan 394 passing dan juga kemboja 322 tak jauh beza tau cuma indonesia ni lebih dominan ke arah percubaan ke arah gol dengan 19 shot dan juga 8 on target tapi keeper kemboja ketika itu memang on formlah banyak melakukan save-save penting sehingga beliau juga berjaya mendapat man of the match ketika perlawanan tersebut Sememangnya bola sepak Kemboja nampak banyak improvement sejak dikendalikan oleh Honda. Jadi untuk timnas Indonesia pula seperti mana yang kita tahu banyak pemain-pemain Indonesia tidak bermain hampir 2 bulan disebabkan Liga terpaksa stop. Jadi nampaknya Spaso juga kurang menyengat di bahagian serangan. Mungkin fan-fan Indonesia rindu akan kelibat Dimas Derajat. Dan juga untuk debut Jordi Amat boleh dikatakan sukses beliau bermain cukup baik di bahagian pertahanan sekurangnya beliau mampu menampung dengan ketiadaan Elkan Bagot yang tidak dilepaskan oleh kelab beliau Seterusnya adalah game Filipina bertemu dengan pasukan Brunei Nampaknya tiada masalah untuk Filipina menang 5-1 ke atas Brunei Tapi apa yang aku impress adalah Brunei berjaya skor 1 gol Dan juga statistik menunjukkan Brunei telah membuat 7 percubaan gol Dan 4 on target Ini adalah satu perkara yang cukup positif lah untuk Brunei apa yang aku harapkan untuk 5 hingga 6 tahun nanti Pasukan Brunei ni bolehlah jadi seperti pasukan Laos dan juga pasukan Kemboja Slow-slow mereka naik untuk improvekan pasal bola sepak mereka jadi ini adalah kedudukan semasa untuk kumpulan A dan juga kumpulan B Korang rasa pasukan mana yang bakal layak ke separuh akhir Korang boleh komen kat bawah ni Alright, jadi itu sajalah video aku untuk kali ni Aku Lan, Assalamualaikum